mole aí, crânio. Dar mole. Aí. Aí. Going run. Aí. Aí, grande. Dot ball. Dot ball. Ek run. Not ball. Ek run. No plus one, don't run. Ek run. Dot ball. Dot ball. Ek run. Wicket. Dot ball. Ek run. Wide ball. Wide, no ball. Ek run. Chauka. Chauka. Dot ball. Ball. Wicket. Ek run. Ek run. Not ball. Ek run. Wide ball. Ek run. Ek run. Ek run. Chauka. Ek run. Are. Wicket. Ek run. Wide ball. Ek run. Ek run. Wicket.
एक रन। एक रन। विकेट। एक रन। एक रन। एक रन। डॉट बॉल। एक रन। एक रन। एक रन। एक रन। एक रन। विन साई सिद्दीकी ऑप्स।